Sebentar tadi kita telah menerima panggilan pada pukul 12.02 minit, di mana jentera kita keluar pada pukul 12.03 minit dan tiba di lokasi pada pukul 12.30, di mana kita mengalami kengkangan disebabkan oleh laluan lalu lintas yang teruk. Dan setelah tiba di tempat kejadian, didapati terdapat 4 buah kenderaan, iaitu yang pertama trailer Alza, BMW dan Vellfire, di mana terdapat 4 orang cedera parah. Empat disahkan meninggal oleh KKM dan seorang cedera ringan. So, jumlah keseluruhan yang terlibat dalam kemalangan ada 9 orang. Operasi penyelamat yang tersepit tadi kita dah keluarkan dengan menggunakan peralatan RTA, di mana kita keluarkan seramai 8 orang, 4 orang dan 4 orang yang terkeluar daripada kenderaan. Balai-balai yang terlibat, Balai Rawang, Balai Sungai Buloh dan Balai Selayang.